Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni saya berada dekat Sarjana Impian. Dia dekat dengan Giant. Giant saya nak impian. Hari ni saya hantar anak saya mai kelas mengaji. Mengaji muzik. Bukan mengaji agama, mengaji muzik. Lepas tu saya cari kedai buah nak makan. Sebab hari ni badan rasa ni sikit. Kedai buah jumpa kedai ni. Tengok apa ada kat dalam. Dia betul-betul dengan Giant belakang ni. Assalamualaikum. Saya sekarang apa kurang makan gula. Gula itu buat dulu ada sakit, saya kena sakit kurang makan. Gerakan habis belum tetap. Nenas apa semua ada? Nenas ada. Oh, ada sikit nenas saya buat. Okey kan? Okey, terima kasih. Okey, jumpa lagi bang. Okey, baik. Okey, kedai ni dia jual dah beli denah, denah MD2 dia tu. MD2 apa special ni. Lepas tu, okey kot, nak pergi menikmati denah. Okey, terima kasih. Saya ada check out daripada Halim, kena merayau daripada Kajang, Sarjana Impian di kedai Tuah Fruit Valley.
Alhamdulillah. Stay safe. Stay humble. Bye.